Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini saya Razek Razekin Abdullah dan Sarufizah Jah Mahmud. Berita-berita utama malam ini. Keberangkatan ke bawah Dunia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam ke istiadat perkahwinan di Raja Jordan nanti jelas mencerminkan keakraban hubungan antara kedua-dua buah negara. Ke bawah Dunia Maha Mulia berkenan menghantar titah perutusan tahniah berikutan dengan kemenangan Presiden Republik Turki dalam pilihan raya Presiden. Dulian Tramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota berkenan berangkat menghadiri majlis doa kesyukuran sempena sambutan ulang tahun ABDB. Kebawah Dulian Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Muizzaddin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khariwaddin Sultan dan yang dipertuan Negara Brunei Darussalam akan berangkat ke Aman Kerajaan Hashimiyah Jordan bagi menghadiri istiadat perkahwinan di Raja bagi anak anda kepada kebawah duli yang maha mulia Raja Abdullah II Ibni Al-Hussein Raja Jordan iaitu His Royal Highness Prince Al-Hussein Putra Mahkota Jordan dengan Miss Rajwa Khalid Al-Saif. Istiadat perkahwinan diraja yang akan berlangsung pada 1 Jun 2023 juga dijangka dihadiri oleh jemputan-jemputan khas termasuk ahli-ahli kerabat diraja serta para pemimpin dari negara-negara lain. Keberangkatan ke bawah Duli Yang Maha Mulia pada Kesri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam ke istiadat itu nanti jelas mencerminkan keakraban hubungan antara negara Brunei Darussalam dan Jordan kali terakhir baginda berangkat ke Jordan adalah pada bulan Oktober 2018 bagi keberangkatan negara. ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Mu'izzaddin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairuddin Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam telah berkenan menghantar titah perutusan tahniah kepada Tuan yang terutama Recep Tayyip Erdogan Presiden Republik Turki berikutan dengan kemenangannya dalam pilihan raya presiden baru-baru ini. Dulian Teramat Mulia Pada Kesteri, Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Ibni Kebawah Dulian Maha Mulia Pada Kesteri, Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Ma'izzaddin Wadawlah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri. Lewat petang tadi berkenan berangkat menghadiri Madlis Doa Kesyukuran sempena sambutan ulang tahun Angkatan Bersenjata di Raja Brunei ABDB ke-62. Mengiringi keberangkatan Dulian Teramat Mulia ialah Dulian Teramat Mulia Paduka Seri 920 Meja Udara Pengiran Muda Abdul Matin Ibni Kebawah Dulian Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasanal Bolkiah Muzzaddin Wat Daulah. Majlis berlangsung di Surau Ad-Difa Bolkiah Garrison. Keberangkatan Dulian Syamat Mulia dijunjung oleh yang berhormat Pihin Datuk Laila Raja, Meja General Bersara, Datuk Paduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua dan Meja General Datuk Sri Pahlawan Haji Muhammad Hazaimi bin Hassan, Pemerintah ABDB. Yes. Majlis dimulakan dengan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran oleh Soldadi Muhammad Zainal Arifin bin Haji Haminuddin, Tentera Darat di Raja Brunei, TDDB. Sembahyang Fardu Maghrib dan Sunat Hajat Berjemaah diimamkan oleh Awam Muhammad Khairul Azmi bin Haji Saleh, Imam Surau At-Tifa. Para bakal jemaah haji disaran untuk memanfaatkan masa sepenuhnya semasa berada di Tanah Suci Mekah dan Madinah dengan memperbanyakkan amal ibadat. Saranan tersebut disuarakan oleh yang berhormat Pihin Udana Khatib Dato' Paduka Sri Setia, Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Dato' Paduka Haji Awang Osman, Menteri Ehwal Ugama. Pada Madlis Doa Selamat dan Ramah Mesra bersama bakal jemaah haji tahun 1444 Hijrah, 2023 Masihi Majlis berlangsung di Universiti Brunei Darussalam UBD. supaya hajat menunaikan haji dan ibadat-ibadat lain semasa berada di tanah suci akan terpenuhi dan semoga keselamatan akan sentiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala di mana-mana jiwa berada dari berangkat dari rumah menuju ke tanah suci dan dari tanah suci akan balik semula ke rumah dengan selamatnya insyaAllah. Seramai seribu orang bakal jemaah haji akan menunaikan ibadat haji tahun ini. Majlis bertujuan untuk mengeratkan hubungan silaturahim serta memohon kehadrat Allah Subhanahu SWT agar bakal jemaah haji sentiasa mendapat perlindungan serta dipermudahkan urusan sepanjang berada di tanah suci. Juga hadir Pengiran Datu Seri Paduka Haji Muhammad Tashim bin Pengiran Haji Hassan, Timbalan Menteri Halifah Lukama dan Tuan yang terutama Ahmad bin Abdul Aziz Al-Muhanna, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Arab Saudi ke negara Brunei Darussalam. Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah menyampaikan beberapa sumbangan keseruhan yang berjumlah RM123,000 kepada Tabung Kemanusiaan Gempa Bumi Republik Turkiye dan Republik Arab Syria, Konvensyen Pemimpin Muda Brunei 2023 dan Mangsa-mangsa Kebakaran Rumah. Penyampaian sumbangan berlangsung pagi tadi di Ibu Pejabat Yayasan Sultan Haji Hassanal Bolkiah, Jalan Perdana Menteri. Sumbangan disampaikan oleh Yang Berhormat Pihinda Datuk Laila Raja, Major General Bersara, Datuk Paduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua selaku pengerusi Lembaga Pengarah Yayasan Sultan Haji Hassanal Bolkiah. Tabung Kemanusiaan Gempa Bumi Republik Turki dan Republik Arab Syria menerima sumbangan RM100,000 yang diterima oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Manakala Konvensyen Pemimpin Muda Brunei 2023 menerima sumbangan RM15,000 diterima oleh Awang Iswandi bin Ahmad, pengerusi konvensyen tersebut. Sumbangan RM8,000 diterima oleh Awang Muhammad Hazman bin Abdul Nasir dan Dayang Hajah Siti Khadijah binti Haji Ibrahim yang terlibat dalam kejadian kebakaran rumah. Negara Brunei Darussalam mengalu-alukan inisiatif APEC dalam mewujudkan banyak peluang perdagangan. Ikuti bahan beritanya selepas ini. Negara Brunei Darussalam mengalulukan inisiatif kerjasama ekonomi Asia Pasifik APEC yang mewujudkan banyak peluang perdagangan, membolehkan orang ramai dan perniagaan merebut peluang pertumbuhan ekonomi dan menyokong agenda kemampanan. Perkara tersebut ditekankan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua semasa menghadiri mesyuarat Menteri-Menteri APEC yang bertanggungjawab bagi perdagangan APEC MRT yang diadakan di Detroit, Michigan, Amerika Syarikat pada 25 dan 26 Mei lalu. Menghargai pendekatan inovatif APEC dalam mengekalkan pembangunan hijau yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah turut mengongsikan agenda dasar perdagangan negara Brunei Darussalam yang bertujuan untuk memperdalam hubungan ekonomi serta usaha domestik untuk memperkasa penduduk melalui penyediaan pendidikan berkualiti, akses kepada latihan kemahiran dan program inovasi serta pembelajaran sepanjang hayat. Mesyuarat APEC MRT tahun ini membawa tema creating a resilient and sustainable future for all semasa mesyuarat sesi bertukar-tukar pandangan diadakan berhubung usaha menyokong pengukuhan sistem perdagangan pelbagai hala khususnya berkaitan keberkesanan pertubuhan perdagangan dunia WTO dalam menyahut cabaran ekonomi global celik kewangan merupakan kemahiran hidup yang penting dalam masyarakat kontemporari dalam pada itu, celik kewangan perlu didedahkan seawal mungkin memandangkan ia adalah proses beransur-ansur yang memerlukan masa. Perkara itu ditekankan oleh pemangku setia usreta pendidikan teras Kementerian Pendidikan semasa pelancaran rangka kerja kompetensi celik kewangan negara Brunei Darussalam untuk kanak-kanak sekolah dan dewasa bagi peringkat menengah dan pra-universiti. Acara berlangsung petang tadi di Kementerian Pendidikan. Awang Aliuddin bin Haji Abdul Rahman menjelaskan pelancaran rangka kerja tersebut merupakan mercu tanda penting dalam usaha pihak Kementerian Pendidikan melengkapkan para pelajar dengan pengetahuan serta kemahiran yang diperlukan untuk mendepani kerumitan dunia kewangan. Tambahnya, untuk mencapai pelaksanaan berkualiti pendidikan celik kewangan memerlukan usaha kolaboratif dengan pelbagai pihak berkepentingan seperti institusi kewangan dan NGO dalam menyediakan peluang pembelajaran secara langsung, perkongsian bahan dan sumber berasaskan bukti serta memastikan kandungan yang relevan kepada para pelajar. Rangka kerja tersebut dilancarkan oleh yang berhormat Datin Seri Setia Dr. Hajar Romaisah binti Haji Muhammad Saleh Menteri Pendidikan. Rangka kerja tersebut diserahkan kepada para pengarah, ketua bahagian dan ketua kluster di bawah Jabatan Sekolah-Sekolah. Jika disampaikan sejauh penghargaan kepada jawatan kuasa yang terlibat dalam mengembangkan bahan-bahan sumber guru tahun 7 dan tahun 8, pelancaran tersebut diadakan bersempena dengan Hari Menabung Kebangsaan ke-9 yang diraihkan pada setiap 28 Mei dengan tema Generasi Celik Keuangan. Cabaran serta peluang untuk mengembangkan dan menggalakkan golongan wanita dan kanak-kanak perempuan untuk menceburi bidang teknologi antara yang dibincangkan semasa Forum Women in Tech WIT yang diadakan bersempena sambutan Hari Wanita Antarabangsa 2023 dengan tema inovasi digital dan teknologi untuk semua. Dianjurkan dengan kerjasama Women Tech Makers Brunei, forum berlangsung pagi tadi di pusat persidangan antarabangsa Brakas. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Wang Haji Nazmi bin Haji Muhammad Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Forum disertai lebih 100 orang terdiri daripada pegawai-pegawai kanan kerajaan, ahli-ahli jawatan kuasa, institusi keluarga, wanita dan kanak-kanak, rakan-rakan strategik termasuk dari sektor swasta dan pertubuhan bukan kerajaan serta penuntut-penuntut sekolah. Antara isu yang diketengahkan dalam forum termasuk kepentingan penggunaan teknologi dalam semua bidang termasuklah bidang kesihatan, perniagaan dan kehidupan seharian. Peranan teknologi membuat perubahan dan impak yang besar kepada masyarakat termasuk peluang pekerjaan dan meningkatkan lagi kualiti kehidupan. Dan kepentingan untuk memastikan semua lapisan masyarakat termasuk golongan yang memerlukan juga tidak terkecuali dari meraih faedah teknologi. Acara diselajurkan dengan penyampaian sijil penghargaan kepada moderator dan ahli-ahli panel forum Sumbangan koleksi buku-buku dari Kedutaan Republik Turki merupakan tambahan berharga kepada koleksi perpustakaan Universiti Islam Sultan Sharif Ali Unisa dan sebagai wadah untuk memperkaya dan meluaskan pengetahuan mahasiswa dan mahasiswi mengenai Republik Turki. Majlis penyerahan koleksi tersebut berlangsung pagi tadi di Perpustakaan Unisa. Penyerahan buku disempurnakan oleh Tuan Yang Terutama Prof. Dr. Hamid Ersoy, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Turki ke negara Brunei Darussalam kepada Dr. Haji Nur Arfan bin Haji Zainal, Rektor UNISA terdahulu dalam ucapan tuan yang terutama Profesor Dr Hamid Ersoy sumbangan tersebut menjalinkan kerjasama yang mampan dalam bidang pendidikan, latihan, seni, linguistik dan budaya antara negara Brunei Darussalam dan Republik Turki. Beberapa buah buku juga merupakan sumbangan daripada agensi penyelarasan dan kerjasama Turki. Sebagai sebahagian daripada Bulan Keselamatan China 2023, jiraiwara mengenai kepentingan keselamatan dan kesihatan di tempat kerja diadakan pagi tadi. Jiraiwara diadakan di pusat persidangan antarabangsa berakas. Perasmiannya disempurnakan oleh Awang Salminan bin Haji Burut setia usaha tetap keselamatan dan kesejahteraan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri Acara diteruskan dengan lawatan ke petak-petak pameran mengenai fungsi-fungsi syena dan inisiatif mengenai keselamatan dan kesihatan di tempat kerja. Juga diadakan penyampaian hadiah kepada para pemenang Play and Win. Sebelas orang usahawan menerima sijil tamat program bagi program YDC Lights On kali kelima tahun 2023. Program Kendalian Pusat Pembangunan Belia sejak tahun 2019 ini adalah platform untuk menggalakkan penglibatan belia serta komuniti dalam bidang keusahawanan sekaligus mengembangkan lagi rangkaian usahawan tempatan. Majlis penyampaian sijil diadakan di Kompleks Sukan Jurudong. Penyampaian sijil disempurnakan oleh Awang Haji Zakaria bin Haji Serudin, setiausaha tetap kebeliaan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Antara pengisian program termasuk kemahiran keusahawanan di peringkat asas dan peringkat masterclass. Terdahulu, lima orang peserta program membentangkan rancangan pelan perniagaan mereka dalam bidang agrimakanan, fotografi serta videografi dan kesihatan semasa sesi pitching. Program tahun ini dikendalikan dengan kerjasama LifeWire Brunei selaku rakan strategik PPB. College University Perguruan Ugama Sri Begawan Kupu SB mengadakan seminar ilmiah dan penyelidikan pelajar pengajian lepas ijazah Kupu SB di Kuala Lumpur, Malaysia. Ia diadakan dengan kerjasama empat universiti Malaysia iaitu Universiti Malaya, Universiti Kebangsaan Malaysia, Universiti Perguruan Sultan Idris dan Universiti Islam Antarabangsa Selangor. Seramai 23 orang yang menyertai seminar itu bertolak meninggalkan negara petang tadi. Mengetuai rombongan, Dr. Karhan bin Haji Jaid, pengarah pusat pengajian lepas ijazah dan penyelidikan KUPSB. Lebih 20 kertas kerja penyelidikan dari pihak KUPSB akan dibentangkan semasa seminar lima hari itu nanti. Antara objektif program menjana kepelbagaian pengalaman dan perkongsian serta amalan terbaik dalam meningkatkan kebolehpercayaan dan kesahan penyelidikan pelajar, di samping meningkatkan ilmu pengetahuan dan kemahiran bidang penyelidikan terkini. Pelajar-pelajar dapat mengongsikan uh, apa tu uh, pengalaman pelajar-pelajar uh, di sana yang mana uh, ia adalah buat jurung kali diadakan uh, untuk pelajar-pelajar. Jadi uh, itu adalah satu harapan uh, yang mungkin uh, dalam jangka panjang ia boleh membantu pelajar uh, untuk meningkatkan motivasi pelajar. Sesi konsultasi bagi skim persaraan kebangsaan SPK bagi semua ahli tabung amanah pekerja di AP diteruskan lagi bermula 1 Jun 2023 hingga 30 Jun 2023. TAP dalam kenyataannya memaklumkan bagi bulan Jun sesi konsultasi akan diadakan di aras bawah. Bangunan Persetuan Guru-Guru Melayu Brunei PGGMB Bandar Sebegawan dan akan dibuka bermula pukul 8 pagi hingga 3.30 petang. Sesi akan ditutup pada setiap hari Jumaat dan Ahad. Menerusi sesi tersebut, ahli-ahli TAP dapat mengetahui lebih lanjut anuiti bulanan yang akan diterima semasa bersara dan simpanan SPK mereka. Di samping itu, ahli-ahli juga dapat membuat permohonan pengeluaran skim TAP, pengeluaran SPK atau pengeluaran SCP. Tarikh akhir bagi permohonan pengeluaran skim TAP, SCP dan SPK adalah pada 30 Jun depan dan pengeluaran SPK akan dibuka kembali pada 17 Julai 2023. Maklumat tambahan ikuti media sosial Facebook Tabung Amanah Pekerja TAP atau Instagram at TAP underscore Brunei. Maklumat lanjut hubungi pusat panggilan TAP melalui talian. 238-2929 semasa waktu bekerja atau email di as@tap.com.bn. Setiap ahli juga adalah dinasihatkan untuk mendaftar sebagai pengguna portal e-amanah melalui laman sesawang www.tap.com.bn. Jabatan Kastam dan Excise Diraja JKED melalui bahagian penguatkuasa undang-undang berjaya merampas sebanyak 3433 karton dan 9 paket rokok pelbagai jenis, 228 botol dan 532 tin minuman keras pelbagai jenis. Rampasan dibuat semasa satu gerakan operasi di kawasan kampung Siti B, daerah Brunei dan Muara yang dijalankan pada 24 Mei 2023. Turut dirampas tiga buah perahu beserta enjin yang digunakan untuk membawa barang-barang tegahan tersebut. Kesemua barang-barang yang dirampas dibawa ke Pejabat Penguatkuasaan Undang-Undang untuk tindakan pelupusan. Perkembangan kejohanan AFF bawah 23 tahun yang akan diadakan di Chonburi, Thailand dari 17 hingga 26 Ogos 2023. Dalam majlis cabutan rasmi berlangsung di Bangkok, Thailand kemarin menyaksikan 10 negara peserta dibahagikan kepada 3 kumpulan. Hasil cabutan kumpulan bagi kejohanan AFF bawah 23 tahun itu, pasukan negara Brunei Darussalam telah masuk dalam kumpulan A bersama tuan rumah Thailand, Kemboja dan Myanmar, sementara kumpulan B dianggotai oleh Timur Leste, Malaysia dan Indonesia. Manakala juara bertahan Vietnam akan menentang Filipina dan Laos dalam kumpulan C. Pasukan teratas setiap kumpulan akan mara ke peringkat separuh akhir bersama naib juara terbaik dari peringkat kumpulan sambil pemenang dari peringkat separuh akhir akan bertanding di peringkat akhir pada 26 Ogos nanti.